Halo, selamat pagi guys. Hari ini hari Minggu, ujung minggu kita bercuti. Hari ini Uncle Daddy pergi melawat Persatuan Seri Kuntau pukul 7. Ada barbecue sikit guys. Kita ada panggang-panggang ujung minggu. Happy hours kata guru pukul 7. Okay guys, diorang pun sudah memanggang. Jadi nanti kita santai-santai lah dengan panggang babi, panggang ayam. Wih, ada calang kau juga. Sini. Itu dia. Nya, nya, nya. Oh, itu kan satu orang tu. Palai air tu. Tunggu ngelapan dah ingat. Kan satu orang. Guru Kunsoi. Ya. Ah, itu dia. Tok Guru, legend. Oh, terpanggang satu. Kalau babi? Babi manu. Babi manu. Panggang mano guys. Ah, ya, zaman saw. Masih dah ibu nama nak belas ibu tu. Oh, itu permanuak nak. Itu permanuak. Ha. Pansua kena main dah ni ibu. Si ruat si. Ulun sama. Ur muda. Rumah damat nak ruat. Dah lawan nya pala babi tu zaman saw. Ya. Oh. Okay, nya aktivitis sehari tu hari Minggu. Kita santai-santai kalau tidak guru pun so ya, ya tukang satu orang sendiri, tukang satu orang tau. Okay guys, nak sebagian aktiviti kami dari tu ingat berkuntau ya. Rindu mendapatkan ketiban, belajar kuntau. Pukulan 7. Eh, setiap hari aktiviti hujung minggu, aktiviti sehat guys. Hukum gabal. Pagi tu kita minta guru pu buka kuntau ya. Ananda beda kini gaya mengenai guru Kunsoi. Nya ya. Legends 60-an. Walaupun dah umur 60-an masih hebat. Nya ya guru Kunsoi ari kumpulan pukulan 7 miri. Jadi siapa kak belajar kuntau tau datai kita ya. Datai register ngagai guru kita ya. Nya guru Mitya Kunsoi. Nya ya. Agi kering, agi mantap, agi sikat. Sikit orang panggau libau dia tekan sang. Nya ya. Aktiviti sehat guys ha. Ujung minggu kita berkuntau sambil exercise. Okay, start. 1, 2, 3. Okay. Okay. Bukai kung. Jauh. Nyap nyap lagi kita ide baru. Thank you.
Oke. Oke guys, nah sebagian aktiviti kami dari Toro hingga Bakuntao ya. Rindu minta balak timan belajar kuntau pukulan 7. Eh siti hari aktiviti ujung minggu, aktiviti sehat guys. Begitu kita minta guru umpo buka kuntau ya ananda beda kini gaya mengenai guru kunsoe nya ya legends 60-an walaupun dah umur 60-an masih hebat nya ya guru kuntue ari kumpulan pukulan 7 miri. Jadi siapakah belajar kuntau atau datai kita ya datai register ngagai guru kita nya guru mitio kunsoe. Agi kering, agi mantap, agi sikat. Segi orang panggau libau dia tekan sang. Ya ya. Aktiviti sehat, guys ha. Ujung minggu kita berkuntau sambil exercise.